Perenang kebangsaan Wilson Sim berjaya memenangi pingat emas serta memecahkan rekod kebangsaan dalam acara 400 meter gaya bebas pada satu kejohanan di Mare Nostrum Tour di Monte Carlo, Monaco. Kejayaannya dikongsi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam catatan Twitter beliau hari ini. Wilson Sim merekodkan catatan masa 3.4948 saat sekaligus memecahkan rekod kebangsaan miliknya sendiri iaitu 3.5033 saat yang dicatat pada kejohanan renang kumpulan usia kebangsaan Singapura di Singapura Mac 2016. Lebih membanggakan, Sim yang juga merupakan wakil negara dalam acara renang di Olimpik Rio tahun lepas juga menewaskan juara Olimpik dari Australia, Mark Horton yang memenangi pingat perak.